Bodoh sombong, gejala kegagalan. Pengurus Jawatankuasa Rayuan menamatkan proklamasi darurat Khalid Abdul Samad berkata beliau menjemput tiga pakar ekonomi dalam sidang media untuk menyuarakan pandangan mereka sama ada darurat memudaratkan ekonomi ataupun tidak. Ini untuk menyingkirkan dakwaan mereka bahawa yang berkata darurat menjejaskan ekonomi hanyalah ahli politik Pakatan Harapan. Pakar ekonomi yang dijemput ialah Profesor Jomo Sundaram, Dr. Muhammad Abdul Khalid dan Dr. Nungsari Ahmad Radik. Ianya persoalan kepentingan negara, ya ujar Khalid yang mempengerusikan sidang media itu di Hotel Tamu Kuala Lumpur kemarin. Seterusnya, Khalid berharap agar pihak istana akan mengambil langkah sewajarnya berdasarkan pandangan pakar ekonomi dan bukanlah ahli politik. Sekiranya jelas memudaratkan ekonomi negara, maka adalah diharap pihak istana akan berkenan untuk menarik balik pengistiharan darurat dengan seberapa segera tegas sekali ringkasnya apa pendapat pakar-pakar ekonomi tersebut Dr Jomo Sundaram mengimbas pengisytiharan yang lalu tidak pernah menjadi pencetus pembangunan ekonomi Sebaliknya, dalam semua darurat yang lalu, sektor ekonomi terjejas dengan teruk Beliau berkata kali pertama Parlimen digantung hanyalah pada darurat yang diisytiharkan selepas peristiwa 13 Mei 1969 Jomo menegaskan semua pengisytiharan darurat termasuk terkini ada udang di sebalik batu ada niat tertentu pihak yang berkuasa untuk mengisytiharkan darurat. Bukan apa yang diperlukan tetapi ada kepentingan-kepentingan yang tertentu katanya. Beliau mengkritik perintah kawalan pergerakan PKP dan pengisytiharan darurat yang sebenarnya lebih memudaratkan ekonomi berbanding kesan langsung COVID-19 itu sendiri. Dan kita dapati bahawa kesan langsung ya, kesan langsung dari segi ekonomi wabak itu bukan seberapa. Ya? Tetapi kesan tidak langsung iaitu akibat daripada langkah-langkah yang dikenakan oleh pihak kerajaan itulah yang membawa yang memudaratkan ekonomi katanya. Profesor yang ternama di peringkat antarabangsa itu berpendapat apa yang berlaku kepada ekonomi sekarang umpama jatuh di timpa tangga. Apabila dilaksanakan PKP, ia ibarat ekonomi Malaysia jatuh dan apabila dilaksanakan darurat pula menyebabkan tangga pula jatuh atas ekonomi Malaysia, katanya. Beliau merujuk kepada negara-negara Asia Timur seperti Jepun, Korea Selatan, Taiwan, Vietnam dan Laos yang tidak menggunakan PKP mahupun darurat melawan COVID-19 dan mereka berjaya. Kenapa mereka berjaya dan kita tidak? kerana kita bodoh sombong dan hanya mahu mengikut barat, bidas Jomo. Di samping itu, Jomo yang turut mengkritik Kabinet Kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin yang terlalu besar. Beliau berkata, Parlimen patut bersidang untuk melaksanakan semak dan imbang. Dr. Nung Sari Ahmad Radi pula berpendapat, kesan besar daripada darurat adalah keyakinan pelabur sudah hilang terhadap ekonomi Malaysia. Malah pengguna juga turut hilang keyakinan kepada ekonomi dan tidak akan membelanjakan wangnya yang menyebabkan ekonomi terbantut. Bila pelabur tidak ada, pengguna juga tidak berbelanja. Ekonomi akan merudum kata Nung Sari. Beliau berkata pengucupan berlaku pada tahun 2020 apabila pelaburan lari. Apa yang lebih membimbangkan ialah tentang ketiadaan pelaburan baharu. Sementara itu, Dr. Muhammad Abdul Khalid melihat pelaksanaan darurat menyebabkan kerajaan lebih bersifat autokratik. Bila darurat, kerajaan ini menjadi kerajaan tanpa tanggungjawab. Kerajaan tidak boleh dikritik. Ringkasnya, ini adalah kerajaan autokratik. Sistem begini akan memburukkan lagi ekonomi. Ia akan berlaku ketirisan dan khazanah negara dikaut oleh segelintir elit yang berkepentingan tegasnya. Mohamed menegaskan tiada korelasi antara darurat dan COVID-19. Ini kerana jika pandemik itu ditangani dengan baik, darurat tidak diperlukan. Namun, katanya pemerintah telah membazirkan peluang untuk melakukan pembaharuan. Ini kerana semasa darurat, kerajaan boleh membuat pembaharuan yang komprehensif dan brutal. Contohnya, sistem perlindungan sosial, sistem percukaian dan pendidikan. Rumusannya, tiga pakar ekonomi tersebut bersetuju atas dua perkara pokok iaitu darurat memudaratkan ekonomi dan parlimen harus bersidang. Nah, Pakar sudah sependapat bahawa pengisytiharan darurat adalah pemerintahan autokratik yang memberi kesan negatif kepada ekonomi domestik. Keyakinan pelabur merosot dan kesan jangka panjang akan berlaku kerana kelompongan yang ditinggalkan oleh mereka tidak diisi dengan pelaburan baharu. Amat jelas bahawa tindakan pengisytiharan darurat ini bukan kerana hendak menangani COVID-19 tetapi demi kepentingan politik. Hanya gerombolan yang bodoh sombong sahaja yang tidak nampak negara sedang menuju ke arah ketidaktentuan ekonomi yang menghakis kepercayaan pelabur dan rakyat jelata.